produk nanodermabrasion, penyedut whitehead dan blackhead anda. Di dalam set nanodermabrasion, anda akan mendapat buku panduan pengguna yang mana mempunyai maklumat lengkap tentang cara penggunaan dan fungsi setiap muncung penyedut yang dibekalkan. Di dalam set nanodermabrasion juga, anda akan mendapat 1 pieces alat penyedut whitehead, 4 pieces muncung penyedut serta 1 pieces kabel USB. Produk nanodermabrasion mampu menyedut blackhead dan whitehead sehingga ke akar tanpa meninggalkan parut, tidak melukakan kulit serta sangat mudah digunakan. Muncung penyedut nanodermabrasion boleh ditukar dengan hanya menarik keluar dan menggantikan dengan muncung yang lain. 4 muncung penyedut nanodermabrasion adalah muncung lubang oval, muncung lubang kecil, muncung mikrokristal dan muncung lubang bulat yang berbeza fungsi serta kegunaannya. Produk nanodermabrasion mempunyai 4 tahap sedutan yang boleh dilaraskan mengikut keselesaan anda. Tahap sedutan dapat dibezakan dengan memerhatikan warna lampu di butang on nanodermabrasion. Untuk kesan yang lebih efektif, wapkan muka terlebih dahulu sebelum penggunaan supaya liang roma terbuka dan memudahkan proses penyedutan. Selepas itu, mulakan langkah sedutan dengan menggerakkan nanodermabrasion ke bahagian wajah dengan gerakan ke atas. Selepas digunakan, produk nanodermabrasion boleh di-charge menggunakan USB kabel yang dibekalkan dan digunakan semula.